Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yes, selamat datang kembali lagi ke Oh ya ke. Benda tu kau akan dengar. Kalau korang dah keep up dengan kita, korang dah subscribe dengan kita subscribe. punya siapa subscribe dengan kita punya YouTube atau TikTok. Atau YouTube atau TikTok, Spotify. Kau akan dengar lah kita setiap kali opening tu, dia akan jadi macam gitu. Betul. Apa Kita khabar? ada harmonization. Yes, harmonization. Organisation. Apa lagi? khabar Ustaz? Baik. Apa khabar Ustaz? Baik. Alhamdulillah. Good. I heard you recently baru saja pulang daripada holiday Holiday. Apa khabar orang-orang di sana? Alhamdulillah. For me, I pergi ziarah my pesantren lama dulu. So tengok then Bogor ya. So I get to know that my cikgu kira my kiai lah meninggal. So this year juga. So pergi sana tengok ziarah sekali kubur dia apa ni semualah. So that's the first time. So how that feeling macam after? Because last 10 years ago 2005. Oh wow. Sekarang 2023, 2005 2023 divide by 2005 berapa? 72. Divide minus minus 72. minus 2005 kan? 5 dengan 23 minus 5. 23 minus 5 17. 18 years. 18 years ago 18 years, yeah. Wow. So kau nampak student-student sana semua? New students of course. So kalau student tu masih ada kat situ. Macam my batch punya satu atau dua orang je yang dia macam kerja kat situ. Cikgu bukan? Jadi cikgu, yes. Alhamdulillah. Kau dorang ingat lah? Kau tegur Alhamdulillah dorang lah? Tegur. Wah. Tapi di antara berapa ratus yang ada 2. Oh, is it? I mean yalah, of course. I mean even macam like for you also spread around, macam you pergi Singapore apa, then you mengajar kat sini and everything. Yes. I think because kat pesantren tu banyak ada lain-lain orang macam daripada lain-lain negeri jugalah. Yes. But for now tak adalah. Dulu yes. Dulu ada daripada Malaysia, daripada Singapore ada, Brunei ada. Sekarang dah tak ada. Sekarang tak ada. Orang dah tak hantar because lagi. I think it's a normal thing bila like even our zaman lah, kita sama age group where back then memang banyak ibu bapa suka hantar anak-anak pergi pesantren. Yes, true. Ada that period of time, right? Yes, macam the early 2000. Kau tak nak dengar kata aku hantar pergi pesantren. Macam it's macam kenapa nak hantar aku pergi pesantren. So I think now orang dah tak buat benda tu. So sekarang dah lain lah. Lain. So I think sekarang different era. Orang akan just hantar normal madrasah kat sekolah rumah kat ataupun weekend madrasah ke. Yes. So dan tak semestinya degil lah hantar. Yes, sekarang. Correct. Yes, sekarang dulu memang macam rasa macam kalau nakal aja aku hantar kau kan. Yes. I think the topic kita nak berbual tadi pun sebab I want to share is kesusahan orang dekat sana tu is not the same macam kalau compare ke Singapore. Orang kita kat Singapore ni kan, kita sometimes kita tak perasan yang kita ni kita lucky tau to be born kat Singapore, negeri yang selamat, negeri yang semua benda cukup. Walau mana susah pun, even if macam you macam family minta bantuan, ada bantuan tau. Betul. Benda tu kita ada bantuan. Bila kita pergi, kita cakap pasal negeri macam Syria, kita cakap negeri pada Afghanistan. Sebab aku banyak tengok TikTok video, kesian tau. Actually I wanted to do that. This is one aku punya goals, which one day nanti aku will share with you also. Kalau kita reach a certain mark in this podcast kan, aku nak buat this movement where kita pergi ke Afghan and kita buat bantuan, tapi kita sendiri. If orang nak macam maybe nak bring in the money boleh, tapi kita memang aku nak movement. Ada orang datang untuk sponsor kita atau tidak, aku tak kisah, but aku want us to move there and then kita macam buat bantuan. Sebab sana I realise dekat negeri-negeri in the Arabic state kan, banyak budak-budak yang budak kecil tau. Aku nampak tu video ni budak kecil ni 4 years old, dia kerja kasut untuk bersihkan kasut orang untuk dapat makanan. Kesian macam kita umur Toha gitu kan. Macam can you imagine, and dia tak ada mak bapak. Dia tak ada mak bapak, dia tinggal kat street, dia tunggu orang kasih makan atau dia nak bersihkan orang main kasut. So which is something yang I think dekat budak-budak dekat Singapore ni, atau Singapore ke Malaysia lah, kita tak ada, kita tak perasan yang benda tu actually kita bernasib baik tau to be born dekat sini. Actually so even for Yaman pun ada juga macam kes macam ini, memang susah. Tahu tak kat Yaman nak dapat hujan susah. Is it? Kenapa? Memang so pasal dorang punya cuaca memang macam itu. Is kebanyakan panas. So kalau macam for my time that time, kita 1 tahun ataupun 2 tahun sekali hujan. Oh sekali tau.
Tapi sekali tu boleh sampai banjir. Oh, dia kalau satu kali dia banjir. Jadi rumah-rumah kat sana is from tanah liat. So kalau sekali banjir, habis lah rumah tu. Oh. Yeah, boleh sampai flood. So kira kan rumah-rumah dekat Yemen tu memang diorang bikin sendiri. Yes, diorang buat sendiri. So dalam tu dia pakai batu bata. Then on top of that baru letak clay. Macam clay gitu. Biar apa? Biar sejuk. Oh, dalam rumah dia sejuk lah. Kalau macam Singapore punya case, dengan sana diorang punya degrees 45, 50 degrees. Habis lah dalam. So diorang pakai clay kat luar. Jadi sejuk. Oh. Yes. So kalau budak-budak, kalau hujan aja nanti akan ada this alarm. Tahu alarm macam bell alarm yang bunyi burung So bila hujan aja akan bunyi. Semua budak-budak akan keluar main hujan. Oh, kan semua akan kacau serumah akan roboh tak? Semua akan keluar. Oh. Yes, main because kasi budak-budak. Very rare. Yes. Tak ada takut hujan demam tak ada Tak ada, diorang tak kisah pasal demam pun. Right. Which is good pun actually mandi air hujan. Itulah actually yes. I think this one is you shared with me also. So, kebanyakan ibu bapa kita selalu kita share kat kita yang hujan itu jangan main hujan nanti demam. Betul. Actually benda air hujan itu adalah bagus untuk diri sebab dia daripada alami, which is yang Allah turunkan untuk kita. Kenapa kita demam bila kita kena air hujan is because dia akan bersihkan whatever yang ada toxic yang ada kat dalam badan. Yes. True. Yes. That's why macam kadang-kadang kita kena hujan asal tak demam. Asal certain times you kena. Yes. True. It depends on your body itself. Yes. So even for part ruqyah pun sama tau. So kalau you ada gangguan, you mandi air hujan sambil ruqyahkan diri. So dalam hujan tu kita buat Hindustan sikit dan kita Hindustan. Okay, tadi I want to talk to you about tadi kita nak kisahkan Nabi tentang kesusahan the first. Okay, Nabi always went through kesusahan. Sebab kita I think kita been talking about this tadi before offline before kita record kan. Was talking to you about kesusahan dekat negeri-negeri lain. Okay, currently kita tahulah apa yang tengah negeri mana yang paling diterima kesusahan kan. Macam selain daripada negeri tu kita ada Syria, kita ada Afghanistan, kita ada even Turkey, certain parts pun ada dalam kesusahan. So one thing orang tak realise kan, orang kita selalu cakap pasal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tak pernah teringat Nabi actually tak pernah go through kesenangan tau dalam hidup dia. Very rare. Very rare lah kan. Yes. Even sampai di at the time when he was given birth, dia baru give mak dia baru give birth to him, dah kesusahan. So maybe you can share kat orang kat kita listeners story of bila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di came to earth. Apa kesusahan dia tu? Yang bila came to earth bila dia mak dia bersalin lah. Nak bersalin. Cakap bersalin. Came to earth macam dia datang dari langit. Okay, first thing is bila Nabi SAW dilahirkan, itulah what aku nak cakap tadi. Bapa beliau SAW dah meninggal. Yes. Nama bapa Nabi SAW adalah Abdullah. Isterinya nama ibunya adalah Aminah. So ketika kat dalam perut dah meninggal already bapaknya. So ketika keluar tu Nabi SAW tak ada bapa. Yes. So itu antara, kalau kita rasa itulah kesusahan pertama. Correct. Kemudian yes, setelah beberapa tahun meninggal pula ibunya. So Nabi SAW dalam waktu yang masih kecil lagi dan waktu masa singkat dah yatim. Maknanya tak ada bapa, tak ada ibu. And Nabi SAW pun grew to be a perfect person. And nampak tak macam mana, if you want to understand daripada sebelum lahir Nabi SAW, kita lahir Nabi SAW sampai Nabi SAW meninggal, kebanyakannya banyak ujian daripada Allah SWT tau. Like literally a lot. Daripada dia punya family, daripada dia punya umatnya, daripada orang-orang Quraisy kat situ dan lain-lainnya. Banyak sekali dia punya. Tapi bayangkan, banyak masalah tapi belum pernah ada dalam sirah Nabi SAW ataupun yang ditulis buku-buku dalam ulama-ulama yang katakan Nabi SAW anxiety or depression because of too much thing to handle. Belum pernah. Dia dalam kesedihan ada. Yes, dalam ada. Macam dia memang dia stres. Bukan stres lah, dia kesedihan sebab kehilangan. Dia ada satu part tu dia kehilangan pakcik dia. Yes. All sama and at the same isterinya, time kan. yes. Isterinya at the same time. Yes. So
Tapi tak pernah dengar cakap pasal depression. Ya, kan? So apa so that's the thing, which is itu nanti kita akan masuk to another topic which kita akan masuk under depression dengan ni. But I want to highlight one part yang tadi bilang ketika Nabi SAW dilahirkan, that year is called as Amul Fil. Dipanggil sebagai tahun gajah. Or the year of elephant. Right. So kalau untuk orang-orang dulu, diorang tak tahu macam mana nak letakkan that year as 2001, 2023. Dia belum kira lah. Belum kira lagi. Jadi macam dulu diorang akan berdasarkan dengan peristiwa apa yang ada. Main event lah. Main event that happen on that year. So on that year Nabi SAW melahirkan, on that year juga adanya peristiwa. So this peristiwa berlaku pada that year but before Nabi SAW born. Which is Abraha. Maknanya dia raja yang ada kat Yaman, yang nak menghancurkan Kaabah. So cerita dia macam gini tau. Abraha ni dia raja kat Yaman dan disegani oleh semua orang. Dan orang-orang Quraisy pun kenal. Orang Quraisy tu maknanya orang yang duduk di Mekah kenal dengan Abraha yang ada kat Yaman. Jadi suatu ketika ni si Abraha ni dia lihat banyak orang yang selalu datang ke Kaabah disebabkan oleh ajaran daripada Nabi Ibrahim, betul? Yes, tentang adanya haji dan lain-lainnya. So ada sebahagian orang yang masih lagi melakukan haji pada masa tersebut. Jadi dia lihat banyak orang yang pergi Mekah, maka ketika banyak orang pergi Mekah, ekonomi Mekah akan naik. Perdagangan dan lain-lain. Yes, import export. Macam tadi kita sebut kan. Yes, so import export. So dia akan naik. So dia nak Yaman ni naik. Sehingga dia buat satu kuil. Tahu kuil tak? Kuil tahu. Temple. Kuil, temple ataupun gereja ke apa yang cantik, yang dikatakan daripada setiap dia punya itu dia adalah terbuat daripada emas. Yes. Dia nak match macam Kaabah dan lebih bagus, lebih cantik dekat Kaabah. Sehingga tempat tersebut dipanggil sebagai Qulaish. Bukan Quraisy Qulaish pakai L, Qulaish. Lam Nah, wow. Yes. Qulaish. Okay. So yang Qulaish ni banyak orang yang akan pergi ke sana, kemudian dah start tahu kan. Tapi still tak boleh kalahkan orang-orang datang ke Kaabah. Maka ada orang daripada Quraisy ni dia tak suka. Jadi dia datang ke tempat Qulaish tu. Qulaish ni ada kat mana? Sana'a is the capital of Yaman. Siapa sahaja yang belum pernah pergi Sana'a, sama je macam dia tak pernah pergi Yaman. So Sana'a ni sekarang ni dulu my time 2007 dia kat Sana'a ni dia ada nama Babul Yaman, maknanya pintu Yaman nak masuk tu. So dia punya Qulaish tu, katakan Qulaish tu gereja tu ada kat situ. So ada orang daripada Quraisy ni dia tak happy, dia pergi kat Sana'a, pergi kat depan Qulaish tu, dia buang najis-najis semua kat dia punya gereja tu. Sehingga Abraha dapat tahu, dia bilang kalau cara macam gini kan kita akan hancurkan Kaabah. That's where dia kumpulkan semua dia punya dia dendam dengan Kaabah. Dia dendam dengan orang Quraisy. So that's when dia kumpulkan dia punya tentera dia. Dan tenteranya di sini bukan tentera biasa. Tentera yang berpasukan gajah, bro. Right. And you need to understand untuk dulu gajah dikira sebagai bulldozer. Because dia besar. Yes. Untuk hancurkan pasukan-pasukan kat Mekah ataupun nak hancurkan satu bangunan, you need a bulldozer to do that. And gajah is the only animal lah. Yes, the only animal yang paling besar pada waktu tersebut. So kalau orang ada gajah, ada kuda, kita boleh katakan 80 to 90% dia akan menang. Kalau ada pasukan. Gajah tu akan sepak je kuda. Yes. And dulu punya gajah, bukan sekarang punya gajah. Bangsa kita kasih pisang, hai. Tak, tapi gajah dulu diorang bin train. Nasi dengan ayam goreng Diorang bin train dalam keadaan perang macam gitu. Dan untuk yang Abraha punya tim ni, mereka mewarnakan diorang punya gajah warna putih. Dia cat gajah khusus tu untuk berperang, dia cat warna putih. Biar nampak lebih garang, biar nampak lebih lain daripada yang lain. Dan gajah yang paling besar adalah gajahnya Abraha. So Abraha sendiri yang pergi tau.
dengan dia punya rombongannya. Dia bukan zaman sekarang. Maaf kata, zaman sekarang macam pemimpin general semua kat belakang. Anak-anak buah ini yang kasih boleh zaman mati dulu punya. Memang general is the one yang lead the army. Yang lead, yes. So that's the difference between orang dulu dengan orang sekarang. So bila dia lead tu, and do you know that gajah tu disebutkan dalam kitab-kitab tafsir, nama gajah tu yang Abraha punya adalah Mahmud. Mahmud. Yes. Sehingga ada modern scholars said that Mahmud di sini is dari segi linguist. Hingga sekarang dipanggil sebagai Mammoth. Mahmud diambil dari kata bahasa Arab Mahmud. Sehingga jadi Mammoth. Faham. Yes, sebab terlalu besar. Ataupun menunjukkan bahawasanya ada gajah yang sangat besar sekali, dipanggil sebagai mammoth. Ataupun asalnya adalah Mahmud. Yes. So dibawa sampai nak hancurkan Kaabah. Bila nak hancurkan Kaabah, jumpa dengan Abdul Muttalib. Abdul Muttalib dia adalah kepada Abu Talib. Abu Talib pakcik Nabi. Abdul Muttalib atuk Nabi. Yes, atuk Nabi SAW. Jadi waktu itu atuk Nabi SAW adalah pemimpin seluruh Quraisy. Yes. So maknanya Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, Umayyah bin Khalaf semua di bawah dia tau. So Abdul Muttalib ni dia jaga yang Kaabah, dia jaga everything termasuk dengan Zamzam dan lain-lainnya. Aku ingat di scene. Yes. So ketika dah datang tu, dan ketika mereka berehat tu, nampak ada kambing-kambing Abdul Muttalib yang tengah dibawa, itulah sama dia punya tukang hamba sahaya dia. Diambil oleh Abraha. Kemudian nak continue lagi, jumpa dengan Abdul Muttalib. Jadi Abdul Muttalib ni dikatakan suruh kembalikan dia punya kambing-kambing dia. Dan dia bilang, kata Abraha bilang apa? Aku tak akan kembalikan, melainkan setelah aku hancurkan Kaabah baru kembalikan. Dia bilang apa? Kembalikan kambing, itu adalah hak aku, dan aku yang akan melindungi kambing tersebut. Tapi kalau engkau nak hancurkan Kaabah, maka engkau akan berjumpa dengan Rabb Kaabah, iaitu Tuhan Kaabah, dan dia akan melindunginya. Maka Abraha pun tak nak dengar. Kemudian dia jalan juga. Dia jalan, bila jalan, di situlah Allah Ta'ala turunkan burung-burung yang dinamakan sebagai ababil. Yes. And at the same time tu Nabi Muhammad pun tengah nak dilahirkan kan? Ya, tapi belum dilahirkan lagi. Tapi that year. Aminah. Sayyidatina Aminah. Tengah mengandung already. Tengah mengandung kan? Ya, dah syarat already. And everybody actually nak lari daripada that town because the Abraha punya gajah-gajah datang. Yes. Tapi she didn't want to leave. Correct? What I wallahu alam about that. Tu aku tengok messenger lah. Where she didn't because dia dah syarat sangat. So dia kata no, aku will stay. Nah, because what I heard from another punya kitab sirah, kitab sirah yang Nabi SAW keluar daripada Sayyidatina Aminah keluar daripada Mekah tersebut. So it's just around the Mekah itself, bukan maknanya dalam Mekah. So sebab orang-orang Quraisy lari disebabkan Abraha kata, kalau diorang nak serang dengan kita, nak perang, dan kita akan perang. Tapi kalau tak ada, jangan kacau kita nak hancurkan Kaabah. So itu je dia punya itu dia. So bila Abraha tengah jalan tu, situ Allah Taala turunkan burung ababil yang setiap dia punya kakinya itu, burung tu ada batu daripada neraka. Yes. That's why they like the attack. Yes. So dalam kitab tafsir dikatakan ketika dilemparkan ataupun dilepaskan batu tersebut, dia akan tembus daripada otak sampai ke bawah kaki. Rasa semua mati. Kalau batu biasa tak ada apa. Yes. Sebab itu dia batu daripada Jahannam actually. Dan semua mati kecuali satu orang. Siapa? Abraha? Tak. Bukan. Prajurit daripada ataupun dia punya kuncunya daripada Abraha tu, dia sempat untuk melarikan diri tapi dah cukup terluka. Sehingga dia beritahu berita tersebut kepada orang-orang yang keluar daripada Mekah tu. Sehingga itulah menjadi suatu peristiwa yang orang tahu yang tahun tu adalah tahun gajah. I think Allah pun kasih dia keluar so that you can tell your people. Yep. Kau nak try? Try lah, tengok apa jadi dengan orang. Yes.
Right. So macam gitu. That's the story. So macam ketika Nabi SAW akan dilahirkan pun, on that year pun, dah ada kesusahan already tau. Pada masa tersebut. So for me, Nabi SAW, kalau nak bandingkan kita dengan Nabi SAW, banyak yang Nabi dah lalui tu macam susah. Kalau kita ada kita punya susah kan, ingat Nabi SAW pun lagi susah actually. That's why dikatakan setiap orang tu kita diduga dengan kemampuan sendiri. Allah akan duga kita tu what kita boleh. Sebab banyak orang macam feel macam aku tak boleh lah, stress sangat ke, aku depression macam tu. This depression, anxiety, I'm not saying that benda tu tak wujud. Benda tu wujud kan, ada, because I myself had it. Cuma yalah, sebab bila zaman Nabi tu dia mindset dia different, and then akidah dia lain. You know, he was brought down by Al-Quran. He focus, macam tadi aku cakap dengan aku, the beauty of Al-Quran itself. I personally feel macam bila aku ni start hijrah and everything kan, aku rasa ada stress, ada sebab dalam hidup ni mesti nak ada stress. Tak ada stress, tak ada kehidupan. Honestly, macam banyak orang impikan kehidupan macam happy, senang je. Tapi nanti kalau kau realize when you go through that, kau akan realize life kau boring. Sebab kau tak ada challenge. Kau just macam, and then there's no up and downs. And then kalau macam kau feel macam hidup ni senang sangat kan, kau better check yourself. Something is not right. Sebab dalam kehidupan tu, at every point of your life mesti ada dugaan yang Allah akan kasih. Kalau tak ada dugaan tu kan, that means it's lagi scary tau. Pada aku lah, honestly, aku bersyukur sangat sebab hidup ni every time ada je masalah dia. It's not big kan, tapi ada. So kita macam, kita akan realize aku bila ada kena masalah macam ni, that means there is something yang aku kurang. Maybe ibadah aku kurang, maybe aku tak baca Quran, maybe aku tak, aku solat tak ikut waktu, all this kind of things. So it's I mean, kalau let's say, do you play games? I used to. Kalau main game, kalau main game memang tapi kalau main game tapi tak ada lawan, kira asyik. Boring Asal macam senang level 1 senang, level 2 senang, level 3 macam boring pun. Macam tak ada, there's no tak ada perlawanan, tak ada challenge, macam boring. So same goes to in life Kalau susah sangat pun boleh mengamuk juga. Betul lah. Susah tak menang ni. Aku dah berkali, aku kadang-kadang pergi sampai YouTube aku YouTube how to win this round. Aku do that. So macam gitulah. In game pun sama juga. So begitu juga in life. Kalau in life kita asyik senang, okay je, then there's no that's not life. Yes. Correct kan? Memang lah, sebab macam main game sama, macam like you said lah. So I think this one topic I want to ask you about also. Sebab banyak orang macam this time of the, ni last punya topik sebelum kita orang dah cue aku dah. Sebab kalau orang tanya macam sekarang nak tanya, sekarang dalam dunia ni banyak kesusahan. How other ways kita boleh tolong? Macam doa aku macam mana, macam baca Quran, does it work? Ada orang macam tanya macam gitu tau, macam sebab dia orang rasa helpless. Nak tolong tu, nak tolong siapa? Nak tolong orang, nak sebut negeri tu susah sikit. Nak tolong orang lain dalam kesusahan. Dalam kesusahan. Kalau you mampu dalam financially, then bantu financially. Kalau you tak mampu, then you bantu melalui tenaga. So you can do all this macam amal-amal kebaikan. Yes. Mesti banyak sekarang. So macam gitu kan. So macam gitu. Ataupun kalau you betul-betul tak boleh, no financial, tak ada kekuatan langsung, then doa. Minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. That's the best weapon actually. So dalam hadis Nabi SAW katakan doa silahul mukmin. Means doa itu adalah senjatanya orang-orang mukmin. So maknanya betapa kuatnya doa. Dan jangan risau masalah kita banyak buat dosa, kita kadang-kadang rasa macam kita punya solat lubang-lubang ke apa, tak diterima ni macam itu, Allah tak terima. Everybody ada dia punya hak untuk berdoa dengan Allah SWT, dan it's up to Allah SWT to terima ke tak terima. So it depends on Allah SWT. Tapi ingat, pasti Allah akan terima. Yakin. Itu paling penting. I think that's one thing. I think everybody out there, kalau rasanya diri tu macam taklah aku sembahyang tak terima ke tak, I think whatever Ustaz said was a very very good advice. So untuk yakinkan diri, yakin Allah akan mengampuni dosa-dosa kita, yakin Allah akan terima semua doa-doa kita. Then you kan ada connection dengan Allah. So the connection Allah is through your solat, and through your baca Al-Quran actually tau. Do you know that bila you solat, maknanya you are talking to Allah SWT. Correct.
Every ni kan, every bacaan kita every is bacaan, actually a yes. conversation. Yes, antara you dengan Allah Subhanahu Wa Taala, you puji Allah Subhanahu Wa Taala, you apa namanya, rent everything out to Allah Subhanahu Wa Taala in salat or in doa. But remember also vice versa also. Yep. Means you luahkan also kan. Maknanya you cakap dengan Allah Subhanahu Wa Taala, tapi there's this amalan yang you boleh build connection Allah SWT yang Allah is talking to you. Yep. Which is baca Al-Quran. Yes. So baca Al-Quran is Allah talking to Allah you. to us, yes. It's his book, his love book to us kan. Yep. So dua-duanya you have to be sama lah kuat kan. Kau nak orang berbual kau, orang tu akan berbual kau berbual orang tu akan berbual kau balik. Yeah, vice versa. So takkan kita berbual nak kasi dengar dia kita tak nak dengar dia. Yes. Simple as that lah. Yeah. It's always like that. Kita nak Allah terima kita punya kita tak buat hajat kita lah. Kita ada ini ya tapi Allah. Dia suruh apa kita nak buat lah, apa dia semua. Tapi bila Allah talk back to you, contohnya dalam Al-Quran ke apa, let's say about jangan cakap tentang orang lain, jangan ghibah dan lain-lain, tapi kita buat. Kan. How you want Allah to listen to you. You want Allah to listen to you, but you don't want to listen to Allah Taala. That's the thing. Tapi of course kita manusia, we try a bit. Kita try lah tu ikut kemampuan sendiri. Okay, I think kita akan sambung lagi to the next episode insyaAllah. Terima kasih sekali lagi kerana sudi mendengar kita. Saya Jufri dan Ustaz Fadli Rosli di podcast Oh Ya Ke. Sehingga kita bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Take care.